Negara kita, tanggungjawab kita. Mempertahankan kemerdekaan negara adalah kewajipan kita bersama sebagai rakyat jelata. Berdiri teguh, gagah berani melawan musuh. Namun semua itu tidaklah bermakna tanpa ilmu di dada. Sebanyak manapun usia kita, setinggi manapun jawatan kita, tanpa ilmu, manusia itu ibarat tin kosong. Isu keselamatan negara bukan sesuatu yang perlu diambil mudah. Ia merupakan salah satu tonggak penting yang menjadi asas kepada kejayaan kita mengekalkan kemerdekaan, keamanan dan kesejahteraan. Bersandarkan matlamat utama ini, Pusat Pengajian Pertahanan Nasional atau lebih dikenali sebagai PUSPANAS yang dicetuskan oleh Allahyarham Tun Abdul Razak memainkan peranan penting sebagai pusat pengajian dan penyelidikan dalam bidang keselamatan dan pertahanan negara. Ramai orang bersalah anggap bahawa keselamatan negara itu adalah tanggungjawab ATM. Itu tak betul dan tak tepat. Keselamatan negara adalah tanggungjawab bersama dan tanggungjawab semua warga negara kita, dan terutamanya tanggungjawab kesemua kementerian yang ada di dalam negara kita, bukan sahaja Kementerian Pertahanan. Idea penubuhan PUSPANAS ini bukanlah satu perkara yang baru. Ia telah mula dicetuskan oleh Yang Amat Berhormat Tun Razak, Perdana Menteri kita yang kedua, sejak tahun 1972 lagi, melalui cadangan penubuhan Institusi Pengajian Pertahanan Angkatan Tentera atau dikenali dengan IPPAT pada ketika itu. Idea yang dicetuskan oleh Allahyarham Tun Razak ini adalah amat baik sekali. ATM adalah agensi peneraju dalam pertahanan negara. ATM juga adalah benteng negara. Justru keperluan untuk melatih pegawai-pegawai kita di peringkat pertengahan dan tertinggi ini adalah satu perkara yang diperlukan. Bukannya satu perkara yang nice to have, it is something that we need to have. PUSPANAS ditubuhkan dengan tujuan asalnya untuk menjadi pusat pengajian pertahanan tertinggi dalam kalangan pegawai Angkatan Tentera Malaysia ATM dan juga penjawat awam. Ia melibatkan tiga kategori iaitu peringkat pertengahan di Maktab Turus Angkatan Tentera, peringkat lanjutan di Maktab Pertahanan Angkatan Tentera dan peringkat tertinggi di Maktab Ketahanan Nasional. Bagi menghadapi pelbagai ancaman keselamatan yang semakin dinamik dan kompleks, sudah semestinya modul yang diterapkan untuk ketiga-tiga maktab ini berbeza dan bukan calang-calang pengisiannya. Untuk Maktab Turus Angkatan Tentera ataupun NTAT, kita prepare ataupun menyediakan pegawai-pegawai staff untuk mengambil jawatan di formasi-formasi. Modul mereka didedahkan untuk banyak pengajian staff ya, dari segi operasi taktikal dan juga cara kita beroperasi dengan ketiga-tiga cabang perkhidmatan. Di samping mempelajari sedikit basic tentang strategic studies dan juga hal ehwal antarabangsa. Maktab pertahanan seperti yang saya cakap tu macam intermediate ataupun mid-term senior officers. Mereka berpangkat colonel dan lieutenant colonel. Dan mereka juga membuat pengajian selama setahun yang mana mereka diberi masters daripada Universiti Kebangsaan Malaysia. Yang mana mereka didedahkan dari segi pengajian strategik, keselamatan negara, international relations, conflict resolution dan sebagainya. Dan pada pengakhir kursus mereka diberi kena buat thesis. Untuk Maktab Ketahanan Nasional ini, pemilihan pegawai-pegawai kanan ini dibuat secara teliti oleh setiap cabang perkhidmatan. Di Maktab Ketahanan ini, oleh kerana mereka mempunyai pengalaman yang luas, kita tak mengajar mereka banyak sangat, tetapi kita dedahkan mereka. Modul kita ini, kita mendukung ataupun kita komplement Dasar Keselamatan Negara 2021-2025. Kita juga mengadakan mengikut submodul lautan-lautan. Sebagai contoh, kita telah pergi Southern Visit ke Singapura, sebuah negara yang mempunyai good governance dengan macam bagaimana mereka mentadbir urus negara dengan berkesan. Dan apa yang kita boleh mempelajari, mungkin apa yang berlaku di Singapura tak semestinya boleh efektif di Malaysia. Baru-baru ini kita pergi Jepun, kita dapat lihat sendiri bagaimana tadbir urus negara Jepun. Walaupun ringkas, tapi we have been exposed. Perkara-perkara ini penting sebab dia seniority dalam mereka punya seniority.
mereka dah mempunyai pengalaman. Tetapi bila kita berbandingkan pengalaman tersebut dengan apa yang kita lihat, kita boleh maju ke hadapan. Seperti namanya, Maktab Ketahanan Nasional telah membuktikan definisi ketahanan memainkan peranan cukup penting ketika dunia berperang melawan ancaman virus pembunuh COVID-19. Naskah Nation Call, kompilasi laporan penugasan pandemik COVID-19, mendokumentasikan peranan aktif 20 pegawai kanan Angkatan Tentera Malaysia dalam membantu Majlis Keselamatan Negara MKN dan 22 agensi kerajaan lain sebagai think tank bagi mencari jalan penyelesaian dan langkah harus diambil kerajaan bagi membendung jangkitan virus daripada terus merebak. Pegawai-pegawai kanan ini yang ketika itu merupakan peserta khusus Ketahanan Nasional 2020 telah merangka sebahagian besar prosedur operasi standard SOP di kementerian-kementerian dan pelaksanaan pelbagai peringkat Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Saya boleh katakan bahawa peranan yang dimainkan oleh Maktab Ketahanan Nasional pada ketika itu, the whole student body, the cohort of that course, bersama-sama dengan agensi lain iaitu Majlis Keselamatan Negara, Polis Diraja Malaysia dan juga Kementerian Kesihatan, adalah sumbangan yang paling besar yang pernah dibuat oleh Puspahanas ini kepada negara dalam krisis management. 9 tonggak keselamatan negara perlu dipelihara, dijaga utuh dan diperkukuhkan bagi menjamin kemerdekaan dan kedaulatan terus dipertahankan. Sehubungan itu, mereka yang mengikuti kursus di sini bukan sahaja terhad menimba ilmu tentang strategi ketenteraan semata-mata, namun meliputi aspek penting seperti ekonomi, pendidikan, politik dan sebagainya. Kajian dan hasil kajian penuntut-penuntut kursus di Maktab Ketahanan Nasional terutamanya akan kita cadangkan kepada kementerian ataupun agensi yang berkenaan untuk mereka pertimbangkan untuk diguna pakai. Pusat kecemerlangan yang menawarkan kursus berkaitan pertahanan negara ini bukan hanya dibuka kepada sektor awam, malah kepada swasta juga. Bahkan pusat pengajian berkonsep moden dan kondusif ini turut dibuka kepada pegawai tentera dari luar negara untuk menjalani kursus di sini. Kualiti kursus disajikan menjadikan Puspahanas pilihan lebih 40 buah negara serantau menghantar pegawai mereka ke sini untuk menimba ilmu, bertukar pandangan dan berkongsi maklumat terkini tentang pertahanan negara. Kalau tanya dari sudut mencabar, bukan pasal modul bagi saya lah. Vision aims MKN ni, NRC, to prepare strategic thinkers at the statesman quality. So that kami memahami sepenuhnya national power, element national, dan we can use that to transform that knowledge to our practice lah, later kepada kebaikan untuk negara. So cabaran dia kepada kami as course member untuk mencapai expectation tu. Apabila saya menghadiri kursus di Maktab Pertahanan ini, memang merubah landscape pemikiran saya. Kalau dulu kami ini dilatih untuk berperang, tapi bila kami hadir di sini, landscape pemikiran saya merubah apabila kami diajar setiap perkara itu boleh diselesaikan secara strategis mengikut keadaan geopolitical semasa. Highly recommend it. If you're interested in learning a new culture, living abroad, learning new perspectives, and then getting time, dedicated work time, to dig into strategies and theories of that have been published, you know, over the years. I think diversity of thought, definitely, that it's not just being amongst a course of primarily Malaysians, but also over 20 other countries, will just help me better understand the different perspectives of people and help me better understand people differently. The Malaysian Armed Forces Staff College provides a very comprehensive approach in giving the instructions to the CPs, whereby they are ensuring that the graduates are well equipped to handle the complexities of modern military operations and contribute to the respective armed forces with the enhanced skills and insights. Actually, I know that Malaysian Armed Forces is a professional organization, so I expected that it will be a very
strong course for me and will and I will gain a lot of knowledge from here. Saya sangat senang sekali bisa berinteraksi dengan luar negara, dengan international course member. Kita juga ada dari Singapura, kita punya teman dari Nigeria dan juga dari India. Kita tidak hanya juga belajar dalam kelas, tapi juga bersama-sama di luar kelas juga, sehingga wawasan serta cara pandang yang berbeda-beda itu menambah pengetahuan untuk saya sendiri. Too little time. I wish it can be longer, yeah. But I think time passed very fast here, and I think the reason for that is because we really have an enjoyable and a rich experience here. So actually, I have no complaints. I think I've made many good friends, and I look forward to enjoying the remaining 5 months here before, unfortunately, I have to go back home at the Balik Kampung. Ilmu yang baik perlu dikongsi dan ia tidak terhad pada pengajian semata-mata. Pendapat, percakapan, malah perbandingan budaya juga banyak memberi nilai tambah dalam merubah landscape pemikiran setiap peserta kursus. When people recognize that you are doing the right and good thing, people will want to come and learn from you. Vision kita ialah untuk menjadi Center of Excellence for Defence Studies. Tapi bukan setakat di situ. Apa yang kita inginkan ialah untuk menjadi satu pusat pengajian pertahanan, pusat kesempatan pengajian pertahanan sekurang-kurangnya di rantau Asia Tenggara. Ultimately, the end state is we want to be the Center of Excellence for Defence Studies globally. Dan banyak lagi perkara yang perlu kita pelajari, banyak lagi perkara yang perlu kita tambah baik selagi kita mengambil pendekatan continuous improvement. Saya rasa insya-Allah satu hari nanti kita boleh mencapai vision ataupun wawasan ini. Mom.